ceritakan sikit pun apa masalah yang dia hadapi? Ada masalah ni tengkuk ketat. Tengkuk ketat? Lepas tu dalam tulang belakang ni yang tepi ni dia patah. Pernah patah? Sakit tak kalau saya usir? Kalau di tempat dia tempat macam, kalau macam tahiyat akhir, sakit tak? Tak kan? Kalau teki je sakit kan? Kalau timbul sikit kan? Macam dia kepih kan? Kepih kan? Macam ni timbul lah. Okey. Kalau sini sikit tak? Sini? So, panas-panas? Okey, rasa gimana? Bila panas-panas? Sini, lepas yes. Okey, kalau kanan kiri? Kurang. Di kawasan kiri rasa kurang. Tapi kalau kanan-kanan lebih terasa di sini kan? Macam mana? Dah berapa lama dah? Sikit? Sakit tak boleh tekan? Nak stool lah, nak pergi belakang tengkuk. Okey, turunkan badannya. Okey, lembutkan sikit je. Haa, betul. Okey, next. Cuma angkat tangan kanan ni. Ada yang tak selesa tak? Tangan yang tak selesa. Belakang je, okey. Cantik-cantik. Okey, minta panggil terletak. Muka kat atas. Letak. Tarik nafas.
takkan tak pindah bila tolak. That's it. Okay. Ni tahu spider kan? Tarik nafas, lepas.
Teguh. Okey, cuba lagi. Pandangkan apa nanti? Ada satu kata. Muncul tamu. Lepas tu, rentikkan badan ke kanan. Tangkap tak? Busuk. Sakit macam tadi tak ada. Okey, ke kiri. Tangkap tak busuk? Posture. Posture sikit. Okey? Okey? Macam mana tuan selepas kita buat adjustment body? Rasa okey. Ringan yang berat, busuk tu ada busuk ni bekat dia rasa. Kalau pegang dia sentuh sikit pun dia dah rasa. Dia tak rasa. Dia rasa yang bekat patah. Maksudnya dia punya busuk tu dia terlangi sikit. Bila kita release dia betul sikit lah. Dan kita buat apa myofascial massage. Tolak di tisu bagi dia lebih. Sakit dia okey lah. Tak adalah rasa sangat. Lebih selesa. Alhamdulillah. Terima kasih. Terima kasih. Okey, baik. Apa? Betul?